asal-usul sejarah Ray-Ban daripada zaman kejatuhan hinggalah ke zaman kegemilangannya. Ray-Ban adalah brand kacamata Amerika yang mula dicipta pada tahun 1936 oleh Bausch Lomb. Idea Ray-Ban bermula beberapa tahun yang lalu apabila Leftenan John A. Macready kembali daripada pengembaraan belon dan mengadu bahawa cahaya matahari telah merosakkan matanya. Lantas, dia menghubungi Bausch Lomb dan meminta mereka untuk membuat cermin mata hitam yang dapat memberikan perlindungan dan juga kelihatan elegan. Pada 7 Mei 1937, Bausch Lomb telah mencipta satu pattern kacamata yang dikenali sebagai Aviator. Prototip tersebut adalah kacamata anti-silau yang mempunyai rangka yang sangat ringan dan ianya hanya seberat 150 gram. Ianya telah diperbuat daripada logam emas bersalut dengan kantar hijau yang diperbuat daripada kaca mineral untuk menapis sinar inframerah dan ultraunggu. Juruterbang Kor Tentera Udara Amerika Syarikat dengan serta-merta menerima pakai cermin mata hitam tersebut. The Aviator Ray-Ban kemudian menjadi gaya yang terkenal kerana cermin mata hitam tersebut telah digunakan oleh General Douglas MacArthur yang mendarat di pantai Filipina pada Perang Dunia Kedua. Ray-Ban kemudiannya dengan cepat telah mendapat populariti melalui peperangan yang lain dan juga terkenal di dalam filem seperti Top Gun yang dipakai oleh Tom Cruise, Val Kilmer dan Anthony Edwards. Maka pada tahun 1952, Ray-Ban mencipta satu lagi gaya iaitu Ray-Ban Wayfarer. Perbezaannya ialah Wayfarer adalah cermin mata hitam yang berbingkai plastik. Reka bentuk cermin mata Wayfarer ini menjadi sangat popular di kalangan golongan yang berpendapatan sederhana. Cermin mata hitam Wayfarer juga dilihat digayakan oleh bintang-bintang filem, bintang TV dan pemuzik seperti The Blues Brothers dan Michael Jackson. Pada tahun 1999, produksi kacamata Ray-Ban telah menjadi semakin merosot dan syarikat Bausch Lomb telah mengalami beberapa kerugian di atas kemunculan persaingan di dalam penghasilan kacamata seperti Oakley yang mempunyai kepakaran mencipta desain kacamata yang lebih moden dan sesuai untuk golongan muda. Saham mereka juga dikatakan telah jatuh daripada $78 seunit kepada $1 seunit US dollar. Ini menyebabkan mereka terpaksa menjual pattern Ray-Ban itu sendiri kepada sebuah syarikat kacamata di Itali iaitu Luxottica dengan harga $640 million menurut The New York Times. Namun, syarikat Bausch Lomb tidak menjual teknologi dan kepakaran mereka di dalam menghasilkan cermin mata hitam kepada syarikat Luxottica tersebut. Syarikat Bausch Lomb ditubuhkan oleh dua orang warga Jerman iaitu John Jacob Bausch dan Henry Lomb pada tahun 1853 dan merupakan syarikat pengeluar lens yang terkemuka di dunia. Mereka telah menghasilkan pelbagai jenis lens yang berteknologi tinggi sebelum terciptanya Ray-Ban seperti photographic lens, spectacle lens, camera lens, binocular telescope lens, searchlight mirror, torpedo tube sight, periskop dan juga contact lens. Bausch Lomb juga telah bekerjasama dengan sebuah lagi syarikat lens terkemuka dunia daripada Jerman iaitu syarikat Zeiss pada tahun 1892 di dalam menghasilkan optical lens. Ini menunjukkan bahawa lens keluaran Bausch Lomb ini sangat-sangat berkualiti tinggi dan tiada tandingan. Pada pandangan anda, yang manakah lebih utama? Design ataupun kualiti? Tepuklah dada, tanyalah selera. Semua ini adalah fakta dan bukan andaian semata-mata.